Lebih 300 murid Sekolah Kebangsaan Tanjung Tokong Georgetown berarak sepanjang 1.5 kilometer membawa sepanduk yang padat mesej kemerdekaan. Usaha ini bagi menzahirkan rasa cintakan negara menjelang Hari Malaysia Sabtu ini. Murid tahun 1 hingga 6 termasuk prasekolah sepakat bersama guru masing-masing menterjemahkan hasrat dan mesej positif bagi membangkitkan semangat patriotisme. Saya kenal datang rakam dan orang datang, banyak penonton yang tengok berarakan tu.